Kita beli barang sumber yang tidak sah. Bagaimana kita nak bersihkan balik? Harta haram ada dua. Orang Kubang Deriang. Satu, tak boleh bersih. Kena pulang balik. Yang dua, boleh bersih. Bertaubat kepada Allah. Innal hasanat yuzhibna sayyiat. Mula sekarang, jangan buat ada benda yang tak baik. Faham lagi? Okey? Contoh harta yang tak boleh bersih. Mesti pulang balik. Ambil orang. Itu tak boleh taubat saja. Kena pulang balik. Mak, ni curi motor kawan tu. Motor ayah haji. EX5. Ayah haji turun. Nampak tengok ada motor. Curi karburetor saja. Tu kalau taubat, Tuhan tak terima. Sebab ambil orang. Dia kena ganti balik, atau balik. Kalau ada, atau balik. Kalau hilang dah, jual dah, wajib bayar harga. Baru terima taubat. Kalau tidak, mati kering gitu. Walaupun ambil lama dah. Contohnya dicuri papang sekeping atau kambing seekor. Anak kambing orang. Orang sibuk-sibuk banjir. Tahun banjir boh merah. Ingat tak boh merah? Boh merah tahun apa? Salah. Boh merah. 19? 20? 26. Bapak tak ingat benda ni. 1926. Tahu tak? Orang tua. Tengok orang tua. 1926 tak? Bulan apa? Itu sejarah kan malam ni. Tak mahu tanya ke tebal. Bulan Disember, bulan 12. Berapa yang ulang? 27 kalau berang. 25 kalau berang. 26 ke ayung. 27 hari tiganung. Terlang habis. Lagi atas kip so. Faham? Berapa tahun? 98 tahun yang lampau. Betul tak? Lama dah. Kita pun tak ada lagi. Cerita. Jadi dia pun orang sibuk-sibuk banjir, dia rembak seekor anak kambing orang. Tahun 2024 dia nyesal. Tidak sah taubat. Kena ambil kambing tu kalau hidup lagi. Kalau hidup lagi kena atur. Contohnya hidup lagi kambing tu. 98 tahun umur. Duduk atas wheelchair, gitu tangan. Pak lagi kambing. Pak kena pulang balik ya. Nampak? Jadi usuk wheelchair. Kena pula. Tak mampu dah, kena bayar harga. Papan sekeping kena tahu balik. Tidak dah terima taubat. Walaupun taubat dalam Kaabah. Tak sah. Harta orang kena pulang balik. Kalau dosa ambil. Lepas tu jangan ambil harta orang. Nampak? Rembak piti orang. Rembak piti rakyat. Jadi menteri bang piti rakyat. Oh, rohok lah tu. Nak taubat. Faham? Jenis ropok samu. Coh rumah. Tak? Yang kedua, kita dulu buat kerja tak senonoh. Kerja jadi penari, contoh. Contohnya penari yang haram lah. Penari tiang tu. Penari tiang tu, orang puan nari di tiang. Orang lelaki keliling tengok, bayar piti. Macam laras kekah dia duduk, nari di tiang. Tak jegi. Aku pun tengok dalam tali besing je lah. Dia nari kat tiang tu, dia belilik di tiang. Orang lelaki kan suka tengok orang puan. Tahu tak? Tu kerja gitu haram. Mempersembahkan badan dia untuk tontonan ramai. Dan nari tiang bukan pakai kena. Pakai dua keping je. Burung dua tis sini, termosis keping bubuh ni. Musing di tiang. Kita hak-hak tu tengok. Faham? Sekarang taubat dah. Jadi muslimat dah. Faham? Rumah dia daripada asin nari tiang tu ada lah ni. Tak wajib pulang balik siapa-siapa boleh duduk. Fa'amruhu ilallah. Serah kepada Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah maha pengampun, maha kasih sayang. Faham lagi? Soalan seterusnya. Kalau orang tu duk terima dah pemberian tu, tak terima sekah. Takkan nak bergocoh pun.